DAP Mereka berkahwin tujuannya apa? Tujuannya apa mereka berkahwin? PAS dan DAP berkahwin tujuannya apa sahabat-sahabat? Anak-anak murid hmm. PAS dan DAP berkahwin tujuannya apa? PAS berkahwin tujuannya nak jatuhkan kerajaan. PAS berkahwin dengan DAP nak jatuhkan kerajaan yang diberi nama Kerajaan BN. Ini tujuan PAS. Bukan tujuan PAS nak men mengangkat syiar Islam. Bukan tujuan PAS nak menjadikan Malaysia ini sebagai negara Islam, tidak. Tujuan Pas yang utama adalah nak menjatuhkan barisan nasional. Sebab itulah tujuannya nak dia berkahwin dengan DAP. Jadi apa hantaran kahwin Pas nak kahwin dengan DAP yang pertama tanah di Gua Musang. Jadi Pas memberikan hantaran perkahwinan dia adalah tanah. Seperti mana yang dijelaskan oleh ahli parlimen pendang Daripada PAS di dalam Dewan Parlimen Jelas tak? Faham tak? Nampak tak? Jel Faham tak? Tetapi UMNO DAP UMNO dalam apa? BN DAP dalam apa? Dalam pH. Tujuan apa BN dan UMNO bergabung? Tujuannya adalah yang baik. Bukan untuk menjatuhkan. Bukan kerana khianat dan dendam. Tidak. BN dan PH yang dalamnya ada UMNO, yang dalamnya ada DAP bergabung tujuannya untuk bentuk kerajaan. Mana yang lebih baik? Jatuhkan kerajaan dengan tubuhkan kerajaan. Mana lebih baik? Kalau kita yang waras sebagai rakyat Malaysia yang sayangkan kepada negara, mana lebih baik? Nak jatuhkan kerajaan ke ataupun nak tubuhkan kerajaan? Okey. Jawapan dah ada. Baik. Pak Pas dan di berkahwin Siapa wali? Siapa yang minta pas berkahwin? Siapa yang minta pas berkahwin dengan AP? Siapa jadi wali? Jawapannya tak ada wali. Tak ada siapa-siapa pun suruh pas berkahwin dengan AP. Melainkan itu adalah pilihan pas. Zakaria Yaakob bukan ton Ha, Syiah tak pakai wali. Saya pun tak tahu dia kahwin ke ataupun dia tidur sebilik macam tu je. Tak kahwin-kahwin. Kahwin. Tapi dia cakap dia cerai kahwin tu. Tapi tak ada wali. Tak ada wali. Pas berkahwin dengan DAP, tak ada siapa-siapa pun suruh. Dan tak ada wali. Manakala PN Yes. Siapa suruh kahwin ni? Hmm. Siapa suruh gabung? Siapa? Ada wali tak? Ada. Nama dia? Tujuannya apa berkahwin ni? Tujuan nak tubuhkan ke kerajaan. Kenapa BN terpaksa bergabung dengan PH? Sepatutnya siapa yang patut bergabung? Yang patut bergabung adalah yang ada 73 kursi dengan 82. Siapa dia? PN dengan PH. Ini yang patut bergabung. Berapa jumlah? 73 tambah 82. Tak perlu pun Sabah dan Sarawak. Tak perlu pun muda. Eh tapi muda dalam pihak macam tu tak? Dah cukup jumlah. Ini yang lebih daripada cukup. yang lebih daripada cukup. Yang cukup jumlah, lebih daripada cukup inilah jumlah dia. Sekiranya PH dan PN bergabung untuk tubuhkan kerajaan. Ini cukup jumlah, bukan sikit lagi guys. Ini dah banyak guys. Tapi kenapa mereka tidak bergabung walaupun mereka dah cukup jumlah lebih daripada cukup? Sebab PN. Tak? Tamak. Yeah. Mereka tak mak Kerana Yang 73 Tak boleh jadi PM 82 Jadi PM Macam mana 73 ini tetap nak jadi PM? Ah, inilah soalan dia. Macam mana yang 73 ini nak jadi PM? Walaupun pada hakikat sebenarnya dia tak boleh jadi PM. Macam mana dia nak jadi PM? Sebab kalau dia menerima pakatan harapan untuk jadi kerajaan, dia tidak boleh jadi PM. Dia tidak boleh menjadi Perdana Menteri sekiranya Perikatan Nasional bergabung dengan Pakatan Rakyat eh Pakatan Harapan dia tidak boleh jadi Perdana Menteri tapi dia ada satu cara lagi dengan dia 73 kursi dia curi ahli parlimen UMNO melalui broker pintu belakang Sebab dia nak jadi P M Bukan sebab rakyat Bukan sebab nak selamatkan negara Tetapi dia nak selamatkan Supaya dia jadi P M Jadi dia main belakang Dia deal ikut pintu belakang Mencari 10 Ahli Parlimen Barisan Nasional Baru dia dapat 83. Oleh kerana tak cukup lagi, dia terpaksa berbohong dengan Sabah dan Sarawak. Sabah dan Sarawak. GRS dengan GPS. Dia tidak ikhlas Lalu dia pun cakap balik Cukup Cukup jumlah Kenapa cukup? Dia dapat daripada mana jumlah itu? hasil daripada mencuri. Faham eh? Dia mencuri. Jahat tak pak ni? Jahat tak? PN ni jahat tak? Jahat. Bilalah nak no isah mu ni lalak. <laughs> Kenapa? Kena sokong PAS dulu, dulu baru jadi Islam ke? Ha? Kalau tak sokong PAS tu jadi jahat ke? Berdosa ke kalau saya tak sokong PAS? Jadi PAS itu adalah parti yang jahat. Dia nak mencukupkan jumlah dengan mencuri. Jadi umpamanya PAS itu seekor to Yol. Tuan Toyo tu pakai kopiah Tuan Toyo tu pakai jubah Duduk dalam masjid Dalam masjid dia cakap Orang Islam dilarang mencuri Kita tak boleh mencuri Tapi dia pakai Toyo Pergi curi duit orang dalam rumah orang Dia tak curi tapi Toyo dia mencuri Toyo warna apa? Warna hi? Jom naik ring. Alah you. Tak payah naik ring lah you. Rugi lah. Mubu tak pernah pun. Faham? Dia sangat benci orang lompat parti pas ni jadi bila dia tak nak orang ni lompat parti dia buat bai'ah dia buat bai'ah tapi dia menerima orang yang lompat parti betul tak dia sanggup berbai'ah wallahi wa tallah wa ha dia sanggup berbaik ha. tapi dia menerima orang yang lompat pati ha munafik tak munafik tak dia tak nak pemimpin dia lompat pati tapi dia menerima orang lain yang lompat pati. Kan? Sebab itu, dalam pas ini, haram bagimu halal bagiku. Haram bagimu halal bagiku. Nah, Apa nampak orang pas naik tu? Orang pas tu tu. Jadi pas itu seperti tu Toyol. Toyol warna hijau. Oh, dalam masjid kita tak boleh mencuri. Haram mencuri. Rupa-rupanya Haram itu adalah kalau orang curi ahli dia. Tapi kalau Orang lain Mencuri bagi kat dia Jadi halal Sebab itulah pas ini Minat dengan warna Hijau Tin Milu pun hijau Jadi dalam Tin Milu itu Halal duit yang dicuri Oleh Toyo Faham? Paham eh? Tu, kenyataan ni yang sebenarnya. Orang pas tak nak dengar ni, orang yang pas jadi panah. Opar dia anti. Setuju? Nak lagi ke? Anak-anak suji tak tak nak belajar hari ni Anak-anak toyol Boleh lompat pagar ya Lompat pagar tebu atap nah, Nak lagi Baik. Sekali lagi saya ulang Pas